ونذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة ما كانوا فيه أولم يأت لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم يؤمنون
Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Dah pukul 2. Kita akan sambung kita punya sesi perbincangan kita berkenaan dengan BQS 401 Measurement of Construction Work 1 untuk kelas 1B. Minggu yang ke-8 tetapi lecture yang ke-7. Hari ini kita sambung measurement proper, okay, tapi hari ini teori on-site clearance work. Okay. Secara generalnya hari ini kita akan belajar dia punya teori. Minggu depan saya akan berikan contoh measurement untuk site clearance dan lepas tu baru you boleh buat dia punya assignment on measurement. Hari ini measurement proper on site clearance. Hari ni tak banyak kalau tengok dari segi saya punya muka surat, kita akan bincangkan cuma ada 7 muka surat sahaja. Jadi hopefully kita boleh habis awal dan after that you boleh revise balik apa yang kita perkatakan minggu ni. Okey. Alright, saya tak nak melewang banyak-banyak. Okey, kita teruskan dengan kita punya perbincangan on site clearance works secara general dia, secara teori dia. Okey. Muka surat yang saya nak you tengok basically nanti muka surat 248. Okey, muka surat 248 kita akan teruskan untuk measurement. Tetapi sebelum daripada tu, oleh kerana site clearance dan measurement on excavation work, dia ada dalam excavation. Kalau ikut SMM, Standard Method of Measurement, buku yang kita kena refer tu, okay, basically untuk excavation kita kena ada apa yang kita panggil preamble clause, okay, dalam tu. Okay, dalam preamble clause dalam excavation, SMM 1 kata kita kena nyatakan in according to D11, dia ada D11A, D11B dan D11C.
kan, dan di 1-2 lah. Di 1-2 tu kalau kita tak ada apa-apa available, tapi dalam kontrak selalunya kita ada available this preamble clause, sebab kita akan ambil particulars dalam preamble clause, kita ambil dari soil investigation report. Hopefully masa you belajar construction technology, you dah masuk berkenaan dengan soil investigation report, iaitu yang dibuat oleh land survey. Land survey yang akan buat soil investigation report ni, dia akan tengok tanah, jenis apa tanah ni, dan dia akan bagi kepada engineer, dan engineer akan design dia punya substructure ataupun projek dia depend daripada apa yang kita panggil soil investigation report tersebut. Okey, orang-orang daripada land survey dia tahulah berkenaan dengan ni. Okey, dalam soil investigation report, kalau kita cakap pasal excavation work, sebab soil sebab kita punya site clearance ada kena mengena dengan excavation work, Jadi bila ada excavation work, kita kena nyatakan dia punya preamble clause. Ada 3 sahaja yang kita nak ambil daripada soil investigation report tu. Yang pertama adalah groundwater level. Okay, groundwater level adalah basically, kalau you tengok gambar rajah ni, groundwater level adalah water yang berada di dalam tanah. Ni tanah yang ada berada di dalam tanah. Tetapi water yang berada di dalam tanah ni basically dia mengikut apa yang kita panggil sea level yang terdekat dengan dia. Okey, sebab air daripada sea ni dia akan serap ke dalam tanah, dan tanah mempunyai strata dia. Basically dia ada strata dia. Dia ada tanah keras dan dia ada tanah lembut. Air biasanya dia berada di bawah 2 daripada tanah keras. Jadi di dalam tanah lembut yang berada di antara 2 tanah keras, dia akan membentuk. Okey, ada 2 cara air itu akan membentuk biasanya, tapi air itu bukan totally air. Biasanya air itu dia campur dengan tanah lah. Tanah macam tanah liat gitulah, tapi dia macam cair, hampir cair lah kita cakap. Jadi kalau kita korek untuk tanah mengikut ni, is harder, susah kita nak korek. Ada 2 keadaan tanah yang susah kita nak korek. Satu adalah tanah keras, betul-betul keras macam batu bata, kita kena pecahkan tanah tersebut melalui blasting dan sebagainya, baru kita boleh bawa keluar. Yang kedua adalah tanah yang ada air tersebut, susah kita nak ni. Selalunya dia bila kita nak berbentuk square tu, selalunya dia akan hakis ke tepi. Jadi susah kita nak betul-betul membentuk apa yang kita nakkan kita punya tanah. Jadi kita perlu nyatakan kepada kontraktor supaya kontraktor ambil risiko ni untuk dikira semasa dia buat kadar harga, masa dia buat bill of rates, masa dia buat analysis of price, masa untuk ni. Jadi kita kena untuk excavation. Jadi kita kena beritahu kontraktor, yang kita kena beritahu tanah air dalam tanah ni dia punya level yang tertinggi, yang kita kena nyatakan. Air yang ada dalam tanah basically ada 2 jenis. Satu berbentuk pond macam ni, dia berbentuk pond, membentuk tasik atau kolam. Yang satu membentuk river. Ini membentuk river, dia macam sungai lah. Dia membentuk sungai. Jadi dia mengalir, basically dia akan mengalir terus ke laut lah, atau ke sungai yang lebih besar, ke muara semua. Jadi kedua-duanya kita akan nyatakan level yang paling tinggi. Ini yang dia suruh kita nyatakan. Sebab tu nama dia groundwater level. Air yang berada di dalam tanah. Air yang berada di dalam tanah bukan atas dia, bukan kalau atas dia
korekan, hasil korekan tu kita tak panggil ground level. Groundwater mesti datang daripada sea level, dia datang dari daripada bawah dalam tanah tu sendiri. Kalau daripada atas tanah dia datang, itu kita panggil surface level. Okay, dalam SMM pun ada dua jenis, dia panggil surface water dengan ground water. Yang kita ceritakan kat sini adalah ground water, bukan surface water. Okay, so itu adalah ground water level kat sini. Yang kedua adalah basically dia cerita pasal trial pit atau borehole. Ada dua kat sini. Trial pit adalah basically dia korekkan pakai jentera, pakai excavator ataupun by hand. Dia cangkulkan benda tu dan membentuk cube. Okay, biasanya dia membentuk cube, dia punya korekkan tu. Lepas dia buat pengorekan membentuk cube tersebut, basically kita akan tengok dia punya strata of the tanah. Penting untuk land survey dan penting untuk engineer dan kontraktor dia tahu pasal strata tanah. Itu yang kita nak tahu. Kalau borehole dia buat pakai bow, pakai bow atau auger. Dia boring ke dalam tanah, okay, berbentuk silinder dan dia angkat dan dia tengok daripada bila dia angkat hasil daripada korekan tu, dia akan tampak dia punya strata tanah tu. Itu yang nak kena tahu. Okay, depend on engineer punya pengiraan asal, sama ada dia nak pakai tri-bit atau borehole, is up to land survey dan engineer. Okay, jadi tapi semua dia kena beritahu dalam dia punya soil investigation. Ni soil investigation report yang kita akan tampak dia punya strata tanah dia macam mana bentuk dia. Daripada sinilah engineer akan design dia punya foundation. Okay, dia punya substructure dia, okay, dan juga hasil daripada macam mana kita nak dapatkan pengorekan, sama ada kita kena buat blasting dan sebagainya. Ni semua adalah basically yang kita kena lakukan. Ini adalah trial pit, dia buat pengorekan dengan jentera dan dengan cangkul, okay, dia buat. Jadi dia adalah shallow, dia tak dalam. Kalau borehole dia akan pakai jentera yang dalam, dia akan bow yang dalam ke dalam dan dia akan angkat. Daripada situlah kita akan tengok dia punya strata tanah. Okey, itu adalah tri pit dengan borehole. Yang ketiga yang ada risiko kepada kontraktor adalah bila dia buat pengorekan tu, sama ada over atau underground services. Yang paling penting adalah underground services lah kalau ada. Okay, kalau over tu masa dia nak jalankan dia punya jentera tu, dia punya excavator tu, kalau ada over tu takut terkena overhead services. Biasanya kita akan tengoklah yang ini adalah nampak overhead services, okay, elektrik, ni pylon, okay, overhead services, dia punya services. Kalau this pylon biasanya dia ada magnetic field, dia ada magnetic field. Kalau besi yang jalan, kalau kereta ke apa jalan ni, kadang-kadang boleh, kalau dia langgar, dia berada di dalam medan magnet tu, kadang-kadang dia boleh terbakar. Sebab tu kalau you tengok, kalau ada pylon, dia letak jejaring kat bawah dia sebelum tempat kereta nak cross. Okay, that jejaring akan distract dia punya magnetic field supaya kereta tak. Dan kalau you tengok betul-betul, kalau kita pasang lagu ke apa, radio ke apa, bila kita berada di magnetic field ni, suara daripada radio tu biasanya akan terganggu. Okay, jadi magnetic field tu yang penting. Tu risiko kepada kontraktor kalau dia pakai jentera melalui bawah tu, terutama bila jentera dia tinggi. Okay, yang ini adalah untuk underground services. Biasanya ada pipe lah, jenis-jenis pipe dan storage tank. Okay, pipe elektrik, pipe gas, pipe air, pipe sanitary line. Okay, so lepas tu kadang-kadang storage tank. Jadi kita kena hati-hati semasa kita buat pengorekan. Ini semua akan kita kena beritahu. Kalau kita tahu benda tu ada semasa buat soil investigation report ataupun semasa drawing yang lama, drawing location drawing, bukan location drawing,
apa tu kita panggil survey drawing. Kalau survey drawing yang ada, dia akan beritahu ada tak underground services yang tertentu dalam tanah. Jadi kita kena beritahu kontraktor. Jadi tiga ni kita kena beritahu kontraktor. Okey. Sebelum kita buat apa-apa dalam BQ, kita kena beritahu sama ada preamble clause. Saya dah beritahu preambles biasanya kita letak sebagai section dalam tender document atau sebagai heading dalam tiap-tiap satu elemen. Yang ini kita letakkan dalam bahagian heading. Okey. Kalau tak ada hari ini, esok minggu depan saya akan tunjukkan kat bahagian heading tu apa yang kita kena tuliskan on these tiga. Okey. Jadi kalau you rajin, you tengoklah dalam booklet saya tu bahagian akhir untuk measurement ni, saya ada tunjukkan contoh BQ untuk site preparation work dan adalah berkenaan dengan that preamble clause. Okay, now yang ini saya tak nak go through. Yang ini semasa substructure saya akan go through dengan you. Okay, item concrete, cement, sand, aggregate dengan formwork dengan reinforcement. Okay, yang itu saya akan discusskan masa kita buat substructure. Okay, sekarang ni kita discusskan untuk site clearance. Site clearance yang kena mengena adalah cuma excavation work. Okay, jadi kita go through terus pada site clearance. Okay, dah nak habis pun. Okay, right. Site clearance basically kita buat awal. Okay, inilah di antara kerja-kerja terawal. Okay, sebelum actual construction work kita jalankan. Okay, jadi kita kena clearkan the site daripada maknanya bila kita buat berada di dalam satu kawasan baru, contohnya kat dalam hutan kita ada bahagian, kita ada beberapa existing punya pokok, existing punya kayu-kayan. Kadang-kadang ada structure punya existing yang kita kena clearkan supaya bila kita dah clearkan baru kita boleh buat actual construction untuk building tersebut. Jadi yang ini adalah untuk membuang segala benda-benda yang berada di atas tapak banner yang mengikut boundary line yang kita kena. Jadi benda-benda yang kita kena buat untuk site clearance, basically benda yang kita kena buat adalah benda-benda yang berkenaan dengan pokok-pokok lah. Okay, kita cakap yang berkenaan dengan tu, yang berkenaan dengan structure work, dia ada benda under work element atau work section yang lain. Yang ini kita cakap pasal pokok-pokok sahaja. Okay. Ada beberapa jenis pokok-pokok yang kita Melayu kita panggil pokok-pokok je. Ada beberapa jenis pokok-pokok atau hutan yang kita kena tahu. Okay. Sebab SMM dia kena asing-asingkan berkenaan dengan benda-benda ni. Okay. Jadi di antaranya adalah hedges. Okay. Hedges ada a line of bushes, shrub or small trees planted very closely together. Biasanya dia akan membuat satu macam kita panggil pokok pagar lah kita panggil. Okay? Biasanya kita akan buat yang itu. Okay? Contohnya gambar rajah kat sini. Okay? Pokok gambar. Saya pun kat belakang saya ada tanam pokok pagar ni. Okay? Senang kita nak ni. Jadi kita tak payahlah nak letak pagar, kita ada pokok je sebagai pagar kita. Okay? Tetapi kita kena hias. Biasanya kita kena hias. Potong cantik-cantik membentuk bentuk apa yang kita nak. Okay? Yang ini kalau ada kat site, kalau berada kat site, kita akan buang dia. Okay? Yang kedua dipanggil undergrowth bushes atau shrub. Okay, yang ini dia combinekan undergrowth bushes atau shrub, dia combinekan. Yang ini biasanya yang pokok-pokok kecil yang berada di bawah pokok-pokok besar, dia berkumpulan, berkelompok.
dia berkelompok kat sini, tapi bukan rumput dia berkelompok kat sini dan satu-satu tempat. Jadi kita apa yang dinamakan sebagai undergrowth bushes atau shrub adalah yang mesti undergrowth usually ni hilang U dia. Usually refers to vegetation in the lower part of the forest, di bawah pokok-pokok besar lah, which can obstruct passage. Yang kita nak jalan tu payahlah. The height biasanya dalam 0.3 hingga 3 meter, 1 hingga 9 feet. Okay, a shrub or bushes is a small or medium sized woody plant. Okay, yang kalau undergrowth biasanya tinggi tapi dia bukan dia pokok dia renek. Okay, pokok renek. Kalau shrub or bushes biasanya dia ada wood dekat sini, dia akan membentuk macam pokok tapi dia kecil lah. Okay, they are distinguished from trees by multiple stem and shorter height, dengan dia tak tinggi, and usually under 6 meters. Okay, 6 meter. Jadi yang ini kita 6 meter tinggi atau 20 feet tall. Okay, yang ini adalah kita kumpulkan together. Okay, dan kita kira dia dalam, biasanya kita kira dia dalam meter square untuk yang ini. Yang ini kita untuk hedges tadi biasanya kita kira dalam meter length, panjang. Okay, dan kita beritahu tinggi dia, average tinggi dia berapa. Untuk trees mesti ada batang yang keras. Okay, trunk yang keras. Okay, a tree is a tall plant with a root, trunk, branches and leaf. Okay, made of wood. Okay, yang ini yang ada dalam tu untuk dia. Tree stump adalah tree yang telah dipotong. Yang telah potong kita jumpa kat side, ataupun yang tombang. Okay, kadang-kadang lightning ke apa, okay, hujan lebat ada lightning, dia macam menebang pokok-pokok kat hutan tu. Jadi tinggallah batang yang macam ni. Okay, the bottom part of tree left projecting from the ground. Okay, yang ini has fallen atau been cut down. Okay, itu yang kita cakap. Yang ini kita akan kira. Biasanya kita kira in number. Trees pun kita akan kira dalam nombor. Okay. Lepas tu turf. Turf adalah basically rumput lah. Dia ada dua jenis rumput kat sini. Rumput yang lalang. Okay. Dan rumput yang pendek-pendek. Okay. Yang biasa ni. Sort of or turf is grass and the part of soil beneath it held together by its root or another piece of thin material. Okay, in British English, such material is usually known as turf, and the word sod is limited mainly to agricultural senses. Jadi kita tak panggil, kalau kat hutan kita tak panggil sod lah, kita panggil turf. Okay, pasal kita ikut British ya. Kita tak ikut Amerika. Amerika dia panggil dia panggil grass. Okay, yang kita panggil turf. Okay, turf, rumput lah basically. Rumput ni yang lalang ataupun tanah, ataupun rumput. Tapi biasanya kita yang rumput, yang lalang biasanya kita kumpul undergrowth. Okay, lalang biasanya kita pakai undergrowth. Okay, rumput baru kita pakai under turf. Okay, yang ini biasanya kalau kita nak buang, biasanya kita pakai meter square. Okay, kita measure dia dalam meter square. Lepas tu topsoil. Topsoil basically bukan vegetation, bukan pokok atau bukan rumput atau bukan yang mana vegetable punya produk. Okay, topsoil basically tanah. Okay, tanah yang berada basically the top layer of the tanah. Okay, setelah ni rumput, atas rumput ni, ke bawah ni adalah basically the top layer adalah basically kita panggil topsoil. Topsoil ni sangat berharga kalau terutama bila dekat hutan atau tempat agriculture. Okay, yang ini very important. Biasanya 150 mm thickness. Okay, dia kata kat sini mungkin ada 2 inches to 8 inches. Dia kata biasanya 2 inci sampai 8 inci, 5.1 cm sampai 20 cm. Tapi dalam SMM biasanya kita ambil 150 mm sahaja ke atas daripada surface of the soil.
okey, yang kita panggil top soil. Kenapa kenapa dia important top soil ni? Dia adalah bahan-bahan baja. Yang ni ada bahan-bahan baja. Biasanya bila kat hutan tu binatang-binatang bila dia mati, okey, dan hujan kering dan benda ni akan sebati dengan tanah. Juga bila ada hasil daripada kebakaran, okey, bila ada kebakaran pokok, panas hujan dan biasanya dia akan sebati dengan this topsoil. Dan juga akhirnya adalah satu pokok-pokok tu sendiri yang mana tombang dan apa, bila panas hujan dia akan lama-lama dia akan sebati. Jadi percampuran tiga organic matter ni, bila dia campur dia akan membentuk apa yang kita panggil baja. Dan baja ni biasanya kita panggil baja hitam lah. Bila kat kampung tu biasanya bila kita bakar kita punya sampah-sampah tu, kita akan dapat satu topsoil dia warna hitam kat situ, dan biasanya kita korek untuk kita buat tanaman. Yang itu adalah topsoil. Dia dalam construction kita ambil 150. Yang ini very very penting, itu yang kita panggil topsoil. Jadi ini 6 basic yang you all kena tahu, dan saya dah beritahu yang dia punya style measurement dia. Topsoil biasanya kita akan measure dia sama ada meter cube atau meter square, depend on dia punya thickness of soil yang kita nak gunakan. Mari kita tengok apa SMM kata selain daripada yang saya dah beritahu tadi adalah preamble clause. Okey. Dalam SMM section E, kalau you buka SMM, you dapati section E adalah berkenaan dengan excavation and earthwork. Okey. Tapi yang kita akan guna pakai adalah D2 sampai D8. D2 sampai D8 adalah site preparation. Okey. D1 tadi adalah preamble clause. Okey. Oleh kerana kita ada berkenaan dengan excavation, jadi kita kena beritahu preamble clause. That D1. Sekarang ni yang site preparation atau site clearance sahaja adalah D2 atau D2 hingga D8. Okey. Basically the measurement and site preparation as stated, kita ada dua tadi. Preamble clause, kita dah bincangkan pasal preamble clause, dan dua adalah site preparation. Sebab tu saya nyatakan kat sini, please refer this preamble clause, this under subchapter basic information in this chapter yang atas tadilah. Sekarang kita pergi tengok pada site preparation. Site preparation kita ada 7. Okey, kita ada 7. Yang pertama adalah cutting down hedges and grubbing up their roots, which shall be deemed to include their disposal, shall be given in meters. Kan saya beritahu tadi, hedges kita kira dalam meter. Okey, kita kira panjang dia. Okey, cutting hedges tadi. Tapi bila kita describe, kita kena describe together with grubbing up roots. Okay, description kita, which shall be deemed to include disposal. Dan dalam description kita kena nyatakan disposal. Oleh kerana kita measure dia dalam meters, kita kena state juga dalam description dia punya nature dan height of each hedges or its location, dan kita kena nyatakan dia di mana. Okey, hedges yang saya cakap tadi yang macam ni. Okey, yang macam pokok pagar. Jadi kita kena nyatakan panjang dia berapa panjang, dan biasanya kita nyatakan dia punya tinggi dia berapa. Okey, dan jenis pokok tu kadang-kadang kita nyatakan yang mana majority lah. Okey, kalau ada 2 tempat dia punya hedges, dua-dua tempat tu kita kena asingkan sebab kita kena nyatakan dia punya location. Okey, seperti kat sini. Location dia kita kena nyatakan. Okey. D3 adalah clearing site of undergrowth, bushes, scrub and the like, and grubbing up their roots, which shall be deemed to include their disposal, shall be given in square meters. Undergrowth adalah macam ni tadilah, yang bawah
Yang bawah ni yang kita panggil dia berkumpulan tu. Jadi kita kena kira meter square dia. Kalau lalang tu kita kena kira berapa meter square dia. Okey, itu adalah berapa dia punya panjang, dia punya lebar dia, kita kena kalikan, kita dapatlah dia punya meter square of the undergrowth bushes and scrub, kita sekalikan. Untuk D4, cutting down trees and grubbing up their roots which shall be deemed to include their disposal shall be enumerated, okay, and classified in stages of 300 mm girths, okay, measure at the height of 1 meters above the ground. Filling in void, yang ini kita tak nyatakan, kita kena nyatakan dalam description lah. Filling in void if required after removal shall be given in the description. Kalau required untuk kita fill kan, bila kita tanggal pokok tu dengan dia punya akar-akar semua, dia akan membentuk membentuk lubang. Okay, kalau kita nak required untuk fill that lubang, kita kena nyatakan lah dalam description. Kalau tak payahlah. Jadi kita bila kita grubbing up, kita ambil sebiji pokok tu naik ke atas, maka kita kena nyatakan. Okay, kita kena kira in meters, in number. Okay, satu pokok satu number. Okay, jadi dengan akar-akar yang kat bawah pokok ni sekali kita akan keluarkan. Dia mesti keluarkan. Okay, lepas tu kita kena kategoriskan. Okay, kita kena asingkan pokok yang besar dan pokok yang kecil. Okay, kita kena kategorikan based on dia punya ukur lilit pokok. Ukur lilit pokok 1 meter. Bila daripada tanah 1 meter, ukur lilit dia. Kalau ukur lilit pokok tu tak sampai 300, kita campurkan mana pokok-pokok yang tak sampai 300. Kita combinekan. Jadi kalau ada pokok pokok dia ada yang 25 mm, 25 ke 150 ke, lepas tu ada 175, semua tu kita boleh combinekan. Okey, kita boleh combinekan. Okey, kita boleh combinekan dia punya diameter dia. Jadi kalau ada 3 lah. Okey, kita punya tu. Okey, lepas tu 300 hingga 600. Okey, sama juga. Yang mana exceed 300, okey, yang mana exceed 300 tapi tak exceed 600, kita boleh combinekan. Lepas tu yang mana 600 hingga 900, 900 hingga 1200, 1200 hingga 1500 dan seterusnya kita grupkan in 300 mm ukur lilit. Okey, 300 mm ukur lilit dia. Girth Okey, lepas tu D5, removing existing tree stump and grubbing. Yang ini macam apa? Macam trees tadi. Dia punya benda macam trees tadi, kita akan ukur daripada 1 meter ground 300 ni. Sama juga. Tapi tree stump dia macam ni. Okey, dia tak ada tree yang atas. Beza dia pada harga dia lah. Okay? Kalau nak tengok kan jenis kerja dia macam sama, tapi satu kerja ada atas dia. Okey, ada atas ni mungkin lebih mahal sikit daripada yang kita nak bawa, yang ini kita nak buang untuk tree stump. Okey, jadi cara kira dia mesti lagi in number 1 meter daripada atas tu kita kira ukur lilit dia, lepas tu kita combinekan ikut kategori of ukur lilit. Okey, 0 sampai 300 1 sampai 300 1, lepas tu 301 sampai 59 sampai 600 1 dan seterusnya. Okey, kita akan kumpulkan based on that. Okey, itu adalah D5. D6 adalah lifting turf. Lifting turf adalah kita buang tanah, bukan tanah, kita buang rumput tersebut. Okey, biasanya rumput tersebut kita buang. Kalau rumput tersebut kita buang untuk kita preserve, okey. Buang rumput untuk preserve, kita kena kira dalam square meters.
Okey, tapi kalau buang rumput tanpa kita preserve, yang itu biasanya kita dah include under undergrowth. Okey, itu you kena tahu buang rumput untuk kita preserve, untuk kita guna balik atau untuk kita simpan untuk kita tanam untuk apa tu tanam untuk kawasan-kawasan green bila ada projek tu kat tempat taman-taman ke, kalau ada projek tu kita ada taman, kita boleh tanam di serumput. Okey, itu je. Lifting turf kalau kita nak preserve sahaja yang kita kena kira. Kalau lifting turf kita tak preserve, yang itu kita dah masukkan under clearing undergrowth. Okey, clearing undergrowth. Okey, jadi lifting turf ni pun kita akan untuk preserve to be preserved kita akan kira dalam square meters. Okey, stating the method of preservation and disposal. Lepas tu excavation topsoil. Okey, turf tadi macam ni lah, ni adalah turf tadi. Okey, excavating topsoil which is required to be preserved, okay, shall be given in square meters stating the average depth. Okay, handling and disposal ni kita akan nyatakan dalam description. Okay, jadi turf ni, topsoil ni, kalau kita korek topsoil, okay, katalah 150 mm kita korek untuk topsoil, kita akan kira dia mengikut dia lah. Okay, yang itu yang dia nyata sebagai D7. Satu yang kena ingat, topsoil kalau preserve, kalau kita nak simpan untuk kita guna, kita tanam, kita letakkan kat tempat yang diperlukan untuk penjagaan pokok dan sebab dia ada baja. Okey, jadi kita kena kira dalam meter square stating the average depth. Okey, kita tak kira dalam meter cube, kita kira dalam meter square. Okey, stating dia punya depth 150 ke 200 ke, tengoklah dia punya requirements of the architect, landscape architect ataupun engineer. Okey, ataupun arkitek sendiri. Okey, right, yang akan beritahu berkenaan dengan tu D7. Nah, maknanya D6 dengan D7 you kena tahu D6 and D7 basically adalah untuk preserve. Kalau kita buang terus, tak payah nak dia tak kira under D7. Itu kira under excavation. Okey, bukan under kita panggil bukan under di site preparation. Di site preparation D6 dan D7 hanyalah untuk preserve, untuk digunakan kemudian. Okey, D8. Okey, last kali ni D8. D8 adalah cutting down trees and removing tree stump irrespective of girth and grubbing up their roots, which shall be deemed to include their disposal, may be given as an item stating the area. Okay, clearing of undergrowth within such areas and grubbing up their roots shall be given in the description. Okay, yang ini adalah alternatif daripada D2 sampai D7. Okay, D2 sampai D7 pula. D2 sampai D5. Okay, D8 adalah alternatif daripada D2 sampai D5. Okay, sampai D5. Maknanya, kalau D2 sampai D5, kita tak dapat nak kira, maknanya dalam drawing, dia tak nyatakan benda-benda macam ni. Okay, dia tak nyatakan yang ini berapa diameter dia, yang ini berapa, atau kita tak pergi site tengok, kita boleh gunakan D8. Kita gunakan D8, kita nyatakan on overall. Okay, on overall. Satu item je. Instead of kita ada hedges, kita ada undergrowth, kita ada tree stump, kita ada ni, kita campurkan semua sekali, ada satu. Dan kita nyatakan sebagai item. Unit of measurement dia sebagai item. Instead of meter length lah, meter square lah, kan, number lah, kita nyatakan sebagai item. Okay, tapi kita kena kira dia punya area. Okay, berapa acre atau berapa meter square on overall dia. Okay, alright, itu satu cara. Untuk semester ni, untuk you all,
kita tak akan guna D8 sebab dalam drawing biasanya kita akan indicate dia punya girth dan sebagainya. Every detail kita akan nyatakan dalam drawing. Jadi kita nak you grab on D2 sampai D7. D8 biasanya kalau tak ada drawing berkenaan dengan dia, kita akan guna pakai D8. Pasal D8, kalau saya ajar D8 maknanya you tak belajarlah pasal site clearance, okey, site preparation. You just nyatakan satu item, everything all in. Okey, dan masukkan lifting tab, masukkan topsoil. Itu pun kalau ada preservation. Okey, kalau tak di-preservekan maka tak adalah item je. Jadi satu item je. Okey. Yang ini saya cakap terus terang next semester mungkin you akan belajar My SMM baru. Kalau you belajar pasal My SMM baru, dia tak macam SMM 1. SMM 2 ni. SMM 2 kita asingkan semua hedges, undergrowth, cutting down trees, removing trees, okay? Semua dia kita kira satu-satu. My SMM yang baru nanti dia akan menggunakan pakai cara D8. Okey, jadi tak banyak yang kita nak kena measurekan untuk site preparation. Mungkin ada 3 item sahaja yang you kena measurekan. Untunglah untuk part 1 next semester. Okey, dan pasal insya-Allah kita akan gunakan. Okey, untuk you all kena kira in detail sebab drawing dia kita buat in detail. Alright? Jadi bila you tengok balik kita punya video ni, you kena tahu bahawa you kena tahu SMM kata apa daripada D2 sampai D7. For now kita forget D8, tapi saya dah ceritakan D8 tu apa dia. Okay? Alright? Itu saja yang saya nak ceritakan untuk hari ini. Okay? It's quite straightforward dan paling di antara kerja-kerja QS yang paling senang kalau ada drawing. Dia punya payah dia adalah QS kena pergi site kalau drawing tak ada. Okay? So QS kena masuk hutan sama-sama dengan land survey dan land surveyor dan sebagainya. Kalau kita telah diambil kerja daripada awalnya. Jadi kita kena pergi ke hutan, ke tempat tersebut, okay, kawasan site tersebut, dan kita kena kira sendiri. Kita kena ukur sendiri, ukur lilit dia berapa daripada 1 meter bawah. Lepas tu kita kena identify bushes dekat mana, undergrowth dekat mana, kalau ada hedges kat mana, dan kita kena draw sendiri lebih kurang drawing dia kat mana-mana. Lepas tu kalau hedges tu kita kena beritahu dia punya tinggi dan location dia kat bahagian mana supaya balik kita boleh buat pengiraan. Itu kalau real project. Okey. Untuk assignment biasanya kita dah assignment dan exam biasanya kita dah identify, kita dah pergi site. Okey, untuk investigate apa yang ada kat site dan kita keluarkan drawing dan you kira daripada that drawing. Itu yang kita buat. Okey, untuk for now. Jadi it's very straightforward. Okey. Jadi saya berhenti kat sini. Kalau you nak tanya apa-apa, you boleh tanya, boleh interrupt me ataupun you boleh tanya kemudian, okay, dalam WhatsApp atau WhatsApp group, okay, PM tepi pun boleh, ataupun you boleh bawa kepada next week, okay, kalau masa kita buat discussion untuk measurement dia macam mana. Saya akan tunjukkan saya punya measurement, okay, dan bill dan BQ dia macam mana akan jadi. Saya akan tunjukkan next week. Okay, kita akan tengok saya punya cara pengiraan based on soalan exam yang previous. Okay, nanti kita akan tengok on that, very straightforward. Lepas tu baru you buat dia punya assignment. Kalau ada pertanyaan masa buat assignment pun boleh tanya, don't worry. Okay, kita sama-sama belajar. Alright. Saya berhenti kat sini. Saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk sampaikan pada you. Okay, yang mana benar adalah datang daripada Dia. Saya cuma menyampaikannya.
Tapi kalau ada yang tak faham atau penerangan saya tak berapa jelas atau ada kesilapan dalam pertuturan saya, itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri dan saya nak mohon kemaafan daripada you all. Harap-harap you all dapat maafkan saya atas kelemahan saya sendiri. Itu. Okey, akhir kata kita jumpa lagi minggu depan untuk calculation dia, macam mana kita buat actual measurement dia untuk site clearance work. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Okay, Wan. Okay, Emily, Nur Aina. Oh ya, Nur Aina bagi heart kat saya. Okay. Right. Thank you, sir. Welcome, Jackson. Well, Nur Aina. Semua lah. Okay. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir.